Dia kata arwah abang dia ada duit dalam ASB. Duit ni status dia harta pusaka. Kena bagi ikut faraid. Tapi untuk kes dia ni dia kata dia tak nak faraid sebab dia sepakat adik-beradik dia untuk bagi sama rata. Soalan dia adakah berdosa? Jawapannya berdosa. Sebab harta faraid kena dibahagikan ikut faraid. Lepas pada tu ada lagi dia tanya. Sebab adik perempuan yang uruskan segalanya, maknanya abang yang meninggal tu, yang paling banyak duk buat urusan dia, yang paling rapat sekali kot, ialah adik perempuan. Berbanding adik-beradik yang lain. Jadi, kami, tiga beradik lelaki ni, termasuk mak dia, tak sampai hati nak ikut fara'id. Tak boleh. Ini tak sampai hati yang tak betul. Hukum fara'id sama macam hukum semayang fardu. Dua-dua fardu'an. Jadi, kalau kita kata saya tak sampai hati ikut fara'id, sama macam kita kata saya tak sampai hati nak sembahyang isyak nanti ni lebih baik saya tinggalah tak boleh kedua-duanya dosa kalau kita tinggal kita dosa okey sebab dia kata takut adik perempuan dapat kurang pada abang-abang yang lain okey cara dia macam mana cara dia macam mana tokey okey dapat saja jumlah harta pusaka daripada mana-mana ahli keluarga kita yang meninggal pertama sekali kena selesai pengurusan jenazah dia yang kedua hutang dia yang ketiga, wasiat dia. Ini turutan dia. Yang pertama, kena selesaikan dia punya pengurusan jenazah daripada harta dia. Lepas tu, hutang dia. Kalau semua harta habis licin kat hutang, wasiat tak boleh jalan, paraik pun tak ada. Ha, tapi kalau lepas selesai hutang ada lagi harta, tengok pula ada wasiat ke tak? Ada wasiat ke tak? Kalau ada wasiat, tunaikan wasiat dia. Syarat dia, satu tiga daripada harta. Bukan semua kena licinkan. Kalau zaman kita di Malaysia ni dia tambah satu lagi, tuntutan harta sepencarian kalau ada pasangan hidup. Ha, kalau nak buat kena settle empat ni dulu, baru bagi faraid. Kena selesai pengurusan jenazah, selesai hutang, selesai wasiat, tuntutan harta sepencarian. Jadi faraid tidak akan berjalan sehingga tuntutan harta sepencarian selesai. Siapa yang nak tuntut ni? Kalau yang meninggal suami yang tuntut isteri, kalau yang meninggal isteri yang tuntut suami. Ataupun mana-mana harta si mati yang ada perkongsian, dia kongsi dengan ayah dia. Contoh dia buat niaga apa ada share ayah dia situ. Pun boleh buat tuntutan sepencarian. Tuntutan ni nak buat kat mana tuan-tuan? mahkamah syariah di negeri masing-masing. Berapa persen akan dapat mahkamah syariah yang akan tentukan? Daripada 10 persen sampailah lebih pada separuh harta si mati. Selesai itu semua baru cerita Faraid. Ni saya cerita realiti Malaysia macam tu cara dia. Okay. Jadi bila mana semua tu dah selesai, empat perkara tu dah selesai, maka bolehlah berganjak kepada pelaksanaan fardu ke atas si mati iaitu buat pembahagian harta ikut faraid memang kena ikut faraid Okay. Duduk sekali, bincang elok-elok Kalau ada peguam apa semua Supaya peguam tu boleh bimbing Ataupun pegawai yang dilantik boleh bimbing Macam mana nak bahagi ikut faraid. Lepas pada tu, pegawai tu akan beritahu okay, Adik-beradik lelaki ada 3 orang, 4 orang Setiap seorang akan dapat 2 bahagian Daripada harta seperti mak siap-siap Sebab, ni saya refer pada kes dia Mak siap-siap dah akan dapat 1 perenang Boleh keluar siap-siap 1 perenang Contohlah, contohlah kata Si mati yang meninggal ni, duit ASB dia ada RM600,000. RM600,000. Nak bagi, tiga beradik lelaki, seorang perempuan, mak tu ada. Dapat RM600,000 tu, boleh keluar dah duit RM600,000. Satu per enam bahagian mak siap-siap. Sebab Quran dah sebut. Mak dan ayah satu per enam. Kalau ada ayah dan mak, setiap seorang satu per enam. Kalau enam ratus ribu, kita katalah mak dan ayah ada. Setiap seorang dapat satu per enam. Jadi, berapa setiap seorang akan dapat? Seratus ribu seorang. Satu per enam. Sebab tu saya guna nombor mudah. Enam ratus ribu. Jangan tanya nombor-nombor yang pelik. Eh? Saya dah kira siap-siap dalam otak. Okay. Tanya nombor pelik, saya pun pening. Kan? Kita bukan pandai nak matematik ni. Eh? Satu okay. per enam, seratus ribu. Jadi... Dah hilang 200 ribu. Tinggal 400 ribu nak bagi pak beradik ni. Okay. Pak beradik ni lah akan disusun ikut lelaki dua bahagian, perempuan satu bahagian. Kalau tiga beradik lelaki, dia macam enam beradik dua ada. Sebab setiap lelaki ni, dia, dia dua bahagian. Jadi, tiga beradik, tiga kali dua, enam. Campur seorang perempuan, jadi tujuh. Empat ratu bagi tujuh. Bagi tujuh. Okey kita kita kira tolong kira untuk dia tolong kira siap-siap masa tu ada lagi ni okey 400 ribu kira duit orang ni sedap duit sendiri ada 100 ya eh? 400 ribu bahagi 7 ha seorang akan dapat 57 ribu satu bahagian daripada 400 ribu tu 57 ribu okey sekarang ni ada empat beradik lelaki akan dapat setiap seorang berapa 57 kali 2 57 kali 2 seorang akan dapat Uh, lebih kurang 114 ribu lebih seorang. Jadi adik perempuan tu akan dapat 57 ribu je. Daripada 400 ribu, tiga beradik lelaki akan dapat setiap seorang 114 ribu. Perempuan dapat tak sampai 60 ribu. Jadi perempuan memang akan sikit di sini. Okay. Jadi macam mana nak bagi yang perempuan tu dapat juga bahagian lebih. Yang lelaki ni kena serah bahagian dia. Waktu dah terima fara'id. Okay. Kita dah terima fara'id. Lepas pada tu, kita pun setuju bahagian dah dapat kami abang-abang ni serah dekat adik perempuan kami. Ha, jadi kita bagilah balik. Ha, sampailah kita ni boleh dapat sama rata. Boleh bagi sama rata selepas selesai tahu bahagian faraid masing-masing. Boleh. Cara ni selamat. Tidak akan terkena ancaman dosa sebab langkah faraid. Tak kena. Kita dah selamat dah. Pastikan hak milik kita dulu. Batu tu bawa bagi. Dia panggil takharush. Dah ada dah pun orang jawab dalam lah ni. Hafif makno ni dah jawab. Hak fara'id perlu dimaklumkan terlebih dahulu kepada setiap waris. Kemudian takharush. Cara tu betul. Takharus ni maknanya setiap seorang dapat RM114,000. Okay. Jadi nak bagi sama rata balik empat beradik tu. Jadi nak bagi dapat RM100,000 semua. Ha, jadi yang lelaki tiga beradik kena keluarlah RM14,000, RM14,000, RM14,000 tu. Bagi dekat adik dia. Dapat RM100,000 seorang. Yang ni selamat. Tak kena ancaman yang sebab kena neraka dalam surah An-Nisa tu. Cara ni betul. Tapi kalau kita langkah faraid bagi sama rata siap-siap, yang ni bahaya. Yang ni kita langgar hukum Tuhan. Ha, itu jawapan dia. Cuma, cuma kebanyakan kes yang saya duduk tengok lah. Dah tahu bahagian masing-masing jadi berat pula nak bagi. Ha, itu pula cerita dia. Ha, dia tahu RM114,000 nak bagi 14000 ni boleh juga beli kelisa second hand satu. Dah jadi, jadi tahu hati yang ni masalah. Ni masalah dia. Ha, jadi hati kena lapang lah kalau betul-betul nak bagi. Tapi biasanya kalau cakap elok-elok, ha, intonasi suara bincang elok-elok, boleh bagi. Banyakannya boleh selesai. Cuma Tuhan ni bila mana dia suruh kita ikut perintah dia, kita ikut je dulu. Dan biasanya tidak ada kerugian kita ikut perintah dia. Ha, itulah cara yang saya boleh suggestkan kepada Hisham Yusuf. Dah tolong kira siap-siap ni. Ni kalau pergi dekat pejabat ni, kena bayar RM2,000 lah kat saya ni. Tolong kira dah siap-siap. Ha, saya tak ambil bayar pun saya sebut je. Ya. Ha, sebab kalau tuan-tuan pergi amanah raya ni, dia buka plan ni, dia cari-cari waris ni. Ha, sebab harta bawah RM500,000, bayaran dia RM9,000 untuk menguruskan Saya buat free je, ya, tapi tuan-tuan jangan mari ramai sangat Saya pening kepala. Yang mana sebut lah, itu ialah benda yang paling mudah untuk diuruskan. Kita berpada situ untuk malam ni. InsyaAllah kali yang akan datang, kita akan sambung lagi. Muka serat 125 tu. Subhanakallah wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaikum wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh